Iya dah. Oke, Sakura. Lembik, okey, kalau tengok dia dah cepat hitam tu kita kecilkan temperature dia, kita buat 120 darjah Celsius ke, okey. Kemudian okey, kita tengok lembik lagi, ha, kita bakar sekejap lagi, okey, kita kecilkan suhu, okey. Kalau nak garing, nak brown brown macam ni, okey, kita besarkan sikit suhu.
sampai dia agak garing lah. Okey, baru kita masukkan bawang besar. Wow, bau butter dengan bau putih ni okey sangat harum, wangi. Okey, kita masukkan bawang besar. Kita tumis sampai bawang besar ni lembut dan agak garing lah. Okey. Dan kita boleh okey kawal api tu supaya butter tu tak hangus. Okey, kita okey apa api kena kecil lah sebab kita tak nak okey susu ni mendidih. Okey, jadi kita buka api kecil dulu, kita hancurkan gandum. Bermakna gandum ni dah hancur dia semua ni. Okey, baik, kita kacau, kita masukkan apa tu okey cube apa no apa satu cube okey apa tu stok ayam okey no. Okey, kita masukkan apa tu lada sular. Okey, lada sular secukup rasa lah. Okey, lada sular secukup rasa.
banyak cendawan kita boleh letak. Okey, dan rasa pun lebih sedap. Okey. Kita bagi dia mendidih. Makan macam ni pun sedap juga. Okey, tapi roti tu jangan rendam lama-lama lah, nanti dia kembang, okey, tak sedap, jadi lembek, okey. Baik, selamat mencuba. Terima kasih kerana sudi menonton. Stay tuned. Jumpa lagi, bye.